Pemandu lori yang mengakibatkan kontena dibawanya menghempap kenderaan hingga seorang wanita maut di persimpangan lampu isyarat di Bukit Tengah pada 13 November di Rehman, 4 hari bermula 14 November. Magistrate Mohd Harith Mohd Mazlan membenarkan reman terhadap lelaki tempatan berusia 51 tahun itu sehingga 17 November ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Terdahulu, suspek yang tiba di mahkamah sekitar 8.20 pagi diiringi anggota polis sempat menunjukkan tanda pis ketika pihak media merakamkan wajahnya. Sebelum ini, polis menahan pemandu lori itu kerana terlibat dalam kemalangan membabitkan 5 kereta dan sebuah lori yang sudah berhenti di lampu isyarat.